tidak pandai mengaji Quran, selamat tak di akhirat? Orang yang tak pandai mengaji Quran, dia kata akhirat selamat ke tak? Orang yang ikut Quran, selamat di akhirat. Ada orang tak pandai mengaji, tapi dia pergi dengar orang mengajar dan dia ikut, selamat di akhirat. Orang kata haram, dia tinggalkan. Orang kata tak boleh, dia tak buat. Dia tak baca Quran, tak pandai. Bang, tapi dia dengar tutup buduk khabar. Gini tak boleh, haram. Dia pun tinggal. Padahal itu daripada Quran. Kerana yang penting bukan baca Quran, iaitu ikut petunjuk Quran. Bang, Quran kata boleh, kita buat. Quran kata haram, kita tinggal. Orang gitu selamat. Walaupun tak pandai baca Quran. Tapi kalau baca Quran, tak ikut, tak selamat kau. Sebab tu Nabi kata, kamin qari'in yaqra'ul Quran wal Quranu yal'anuh. Ramai umatku yang baca Quran, tapi Quran laknat pula muka dia. Haa.